Gelombang rakyat bakal melanda. Agihan kerusi PN akan dimutamadkan minggu depan. Gerakan hasrat tanding 13 kerusi di Pulau Pinang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Gelombang rakyat bakal melanda. Presiden Nasional Parti Gerakan Rakyat Malaysia YB Senator Datuk Dr. Dominic Lau Hoh Chai berkata, gelombang rakyat bakal melanda pada pilihan raya di 6 negeri akan datang. Dominic Lau berkata, ini adalah disebabkan daripada rasa tidak puas hati rakyat terhadap kerajaan campuran yang banyak menyusahkan mereka. Kadar inflasi semakin tinggi, harga barang naik. Timbalan Presiden Nasional Parti Gerakan Rakyat Malaysia Oh Tok Kiong menyatakan bahawa kadar inflasi yang kini semakin tinggi telah menyebabkan harga barang naik dengan mendadak. Beliau berkata, ini telah menunjukkan kerajaan perpaduan tidak mampu mengawal ekonomi negara serta gagal menjaga kebajikan rakyat. Tidak berpendirian mengenai subsidi ayam dan telur. Bendahari Nasional Parti Gerakan Rakyat Malaysia Heng Chi Wei mengecam kerajaan kerana tidak berpendirian mengenai subsidi ayam dan telur. Beliau berkata, sebelum ini kerajaan mengatakan bahawa subsidi ayam dan telur akan berakhir pada hujung bulan Jun, tetapi kini ditangguhkan pula. Keputusan yang dibuat oleh kerajaan dalam masa singkat telah menyebabkan rakyat hilang keyakinan terhadap mereka. Agihan kerusi PN akan dimutamadkan minggu depan. Presiden Nasional Parti Gerakan Rakyat Malaysia, YB Senator Datuk Dr. Dominic Lau Hoh Chai berkata, agihan kerusi Perikatan Nasional akan dimutamadkan minggu depan. Dominic Lau berkata, kepimpinan PN dijangka membuat pengumuman pada 22 Jun ini. PN akan lantik Ketua Menteri Anak Tempatan. Presiden Nasional Parti Gerakan Rakyat Malaysia YB Senator Datuk Dr. Dominic Lau Hoh Chai menyatakan bahawa jika Perikatan Nasional PN berjaya mengambil alih Pulau Pinang, PN akan melantik Ketua Menteri yang berasal daripada negeri itu sendiri. Gerakan hasrat tanding 13 kerusi di Pulau Pinang. Pengerusi Parti Gerakan Negeri Pulau Pinang Oh Tok Kiong berkata, gerakan berhasrat akan bertanding 13 kerusi di Pulau Pinang pada pilihan raya negeri akan datang. Beliau berkata, gerakan sasarkan bertanding di Pulau Tikus, Pantai Jerejak, Kebun Bunga, Padang Kota, Batu Lancang, manakala 8 lagi akan diputuskan kemudian. Laluan berlubang di Jalan Bagan Lalang. Jurucakap Gerakan Sungai Puyuh Tan Gia Wei berkata, laluan berlubang di Jalan Bagan Lalang akan menjejaskan keselamatan pengguna jalan raya itu. Beliau berkata, Kerajaan Pulau Pinang DAP perlu membuat baik pulih dengan segera bagi mengelakkan kemalangan yang akan berlaku. Itu sahaja daripada saya, Muhammad Falik bin Abdul Razak, Gerakan News. Terima kasih.